Tindakan prihatin sekumpulan kru kapal yang bertungkus lumus ingin memberi seekor burung hantu makanan meraih perhatian. Dikatakan burung hantu berkenaan terperangkap di atas kapal tersebut. Lihat reaksi tidak disangka-sangka hewan tersebut sewaktu disuap makanan kru kapal berkenaan. Apa nama burung? Burung hantu kan? Wih, jinak lah. Hei. Hei, sini, tengok sini. Awak. Awak takut kita tak? Kita nak cakap kalau nampak burung hantu boleh make a wish. Ya kan? So, kita nak wish apa ni? Wish, minta nombor lah. 60, 40, first prize. Go eat. Eat. Cik, daging. Dia tak nak lah. Ikan salmon lah. Tadi Mary bagi nasi tapi salah. Nasi? Glenn kata dia makan daging. Letak je. Itulah, Mary pun kesian. That's why I bring food for her. Bismillahirrahmanirrahim. I'm here. Cik. Cik, dia tak patut lah. Dia patut sikit saja tu. Kalau dia patut, Medi ada ubat. Okay, okay, pegang. Macam mana ni? Jok, pegang dia ni. Muka dia. Orang ni. Alah. Dia makan ikan tu. Mak, daging tu dia makan tak? Dia tak boleh tarik dia. Dia makan lah. Dia stress macam kucing. Besar tu boleh tebak.